Kerajaan tidak teragak-agak untuk menyekat kembali aktiviti sosial jika berlaku peningkatan kes jangkitan COVID-19 selepas negara beralih kembali ke tahap endemik. Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Tugas-Tugas Khas, Datuk Seri Mastura Yazid berkata, kerajaan hanya menggunakan satu prosedur operasi standard SOP apabila negara beralih ke tahap endemik, iaitu protokol kesihatan umum. Menurut Ahli Parlimen Kuala Kangsar itu, kerajaan akan melaksanakan langkah pencegahan dan memantau dengan sistem heightened alert yang mana melibatkan dua kategori iaitu tinggi atau rendah. Jelas beliau, sekiranya situasi COVID-19 dilihat berisiko tinggi, kerajaan akan mengenakan sekatan aktiviti sosial bagi mengekang penularan. Bagaimanapun, aktiviti ekonomi dibenarkan beroperasi seperti biasa, katanya. Datuk Seri Mastura berkata demikian ketika menjawab soalan tambahan Ahli Parlimen Tumpat Datuk Che Abdullah Matnawi di Dewan Rakyat hari ini. Katanya SOP berkenaan akan diputuskan sebuah jawatan kuasa yang dipengerusikan Perdana Menteri berdasarkan penilaian yang dibuat Kementerian Kesihatan Malaysia KKM. Beliau berkata dalam proses peralihan ke fasa endemik ada beberapa indikator perlu dipenuhi sebelum usaha baru diperkenalkan. Antaranya adalah kadar penggunaan keseluruhan katil mesti kurang daripada 30%, wad rawatan rapi ICU kurang 10% dan jumlah pusat rawatan COVID-19 berisiko rendah PKRC kurang 30%. Kapasiti makmal untuk menjalankan ujian pula perlulah melebihi 90%. Jumlah kematian purata 7 hari pula disasarkan kurang daripada 0.8% dengan jumlah kematian harian kurang daripada 10 kes.